dan fardunya dan beberapa sunatnya dan beberapa yang makruhnya. Ini kalau kita bincang tentang sembahyang dalam tempat kita yang lepas, kita bincang tentang dia sembahyang yang haram, sembahyang yang harus, sembahyang yang makruh dan sebagainya. Bermula masyarakat itu barang yang terhenti atasnya sok sembahyang dan bukan dia daripada kejadiannya. Yang dikatakan syarat sok sembahyang, syarat ialah sesuatu yang mesti ada dengannya baru sembahyang tadi sok, tetapi dia bukanlah kejadian sembahyang. Dia bukan sebahagian daripada perbuatan dalam sembahyang. Itu yang dikatakan syarat. Maksudnya perkara yang di luar sembahyang, tetapi untuk memastikan sembahyang kita sah dengan adanya, yaitu 8 perkara. Perkara Islam, maka tiada sah sembahyang daripada orang kafir. Syarat yang kedua mumayyiz, maka tiada sah sembahyang yang tiada mumayyiz. Syarat yang kedua ialah mumayyiz, maka tak sah sembahyang orang yang bukan mumayyiz. Syarat yang ketiga mengetahui masuk waktu dengan yakin atau dengan zat, yang masuk waktu pada zatnya, maka tiada sah sembahyang orang yang tiada zatnya akan masuk waktu. Jadi yang ketiganya ialah dengan yakin masuk waktu. Kita yakin masuk waktu ini dengan azan, kita yakin masuk waktu dengan kita tengok takwim ya yang telah dikeluarkan. Ya, kita yakin masuk waktu dengan kita dia mencari istidlalnya sendiri, tanda-tanda masuk waktu. Contohnya seperti perkataan-perkataan ayat-ayat. Kalau diajar itu dia dalam pengajian-pengajian itu ulama kita ajar ya dengan menunjukkan ayat-ayat sebagaimana yang disebut dalam nas-nas hadis berkaitan dengan bayang-bayang ya tentang sukatan masuknya waktu sembahyang. Atau dengan zat maksudnya ya 70% kepercayaan kita bahawa telah masuk waktu. Maka tiada sah sembahyang orang yang tiada zat. Dia tidak ada perasaan ya, keyakinan diri percaya bahawa dah masuk waktu, akan masuk waktu dan tidak yakin sembahyang dalam waktunya sekalipun. Jadi kalau rasa orang ini sembahyang dalam keadaan ragu-ragu apakah dah masuk waktu atau belum, maka pada ketika itu sekalipun waktu dah masuk tapi ragu-ragu, hukumnya tak sah. Ataupun zatnya akan masuk waktu tetapi dia tak yakin sembahyang itu dalam waktunya, atau dia zat bahawa dah masuk waktu tiba-tiba dia sembahyang umpamanya belum masuk waktu lagi, maka juga tidak sah. Sebab pada zat. Syarat yang keempat mengetahui dia akan keadaan sembahyang ini fardu dan membedakan segala yang fardu daripada sunatnya, maka tiada sah sembahyang orang yang jahil dia akan dia. Syarat yang keempat dia tahu kefarduan ibadah sembahyang itu. Jadi tak sah kalau dia tak tahu dia kefarduan ibadah sembahyang, tak boleh membezakan antara sunat dan fardunya. Tetapi jika mengikhtibarkan orang yang awam sekaliannya perbuatan sembahyang ini fardu atau setengahnya fardu dan setengahnya sunat, dan tiada dibezakannya akan yang fardu ini daripada yang sunatnya, dan tiada diikhtibarkannya akan fardu yang tertentu akan sunatnya, sahlah sembahyangnya. Bersalahan jika ada yang ambil maka tiada sembahyang, maka tiada sembahyangnya. Inilah yang dinamakan oleh Imam Ghazali dan yang disahkan dia oleh Imam Nawawi dalam Majmu' dan yang dijazamkan Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari pada Syarah Minhaj.
kalau seseorang yang dia seorang awam nas, dia kata dalam sembahyang ada fardu ada sunat, kita tanya dia takbirul ihram berapa fardu, kita kata pada dia apa fardu, ya kita kata pada dia tasbih apa sunat, cuma dia tak dapat membezakan keseluruhannya, tak ingatnya semua yang mana fardu yang mana sunat, tapi dia kata dalam sembahyang tadi ada yang fardu ada yang sunat. Maka bagi yang ikhwan orang awam sudah menghadapi sahdah sembahyang dia. Tetapi kalau bagi orang alim, orang yang mengaji, orang yang berilmu, maka tak boleh disekadari. Ya, jadi orang awam yang baru Islam, orang yang belum lagi terdedah dengan ilmu, ya ilmu fiqh, ya, maka itu awam nas. Maka diwajibkan oleh Asy-Syafi'i dan yang diwajibkan oleh Syekh Ibnu Hajar dalam mufasal sembahyangnya sama ada orang awam atau alim. Tapi pandangan Imam Ibnu Hajar telah mengatakan bahawa sama ada yang tepat orang awam atau yang tepat orang alim kalau dia kata sembahyang dalam perbuatan sembahyang ada fardu dan sembahyang yang ada sunat. Imam Ibnu Hajar kata sah. Ya. Tapi yang sebelumnya Syekh Zakaria Al-Ansari dan yang lainnya mengatakan khusus untuk orang awam. Jadi kita yang tepat, yang iman kita dipegang oleh siapa? Imam Ibnu Hajar. Ya, Imam Ibnu Hajar. Kalau disebut Syekh Imam dalam kitab ini maksudnya Syekh Ibnu Hajar. Syarat yang kelima, suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Maka tiada sah sembahyang orang yang berhadas melainkan kepada orang yang tiada berboleh air dan tanah. Tidak sah sembahyang orang yang berhadas, ya, melainkan orang yang tak ada air, tak berboleh air dan tanah. Air tak ada, tanah pun tak ada. Maka pada ketika itu dia wajib untuk sembahyang. Sembahyang itulah yang dikatakan sembahyang menghormati waktu. Ya, yang mana dia berkewajiban mengqadhakannya bila dia dapat air ataupun tanah. Maka jika datang hadas ada orang yang sembahyang, orang yang lain daripada orang yang silsil baul dan mustahadah, dan jika ada dia orang yang ketiadaan air dan tanah sekalipun, atau digagahi orang akan dia atas berhadas, batal sembahyangnya kerana batal umurnya atas kaum jadi. Jadi kalau seseorang yang sedang sembahyang dan kedatangan hadas, hadasnya maksudnya apa yang keluar daripada dua jalan, sama ada benda itu dia benda tadi itu bersih ataupun tidak. Maka batal sembahyang orang yang keluar daripada dua jalan tadi itu, dia batal sembahyang. Dengan sebab itu, kecuali dia kata silsil baul, orang yang sembahyang dalam keadaan dia memang silsil baul, orang yang sentiasa menitis air kencingnya. Memang dia ambil wudhu pun dia dengan niat aku berwudhu untuk mengharuskan waktu sembahyang. Sebab apa? Memang dia ambil wudhu aku mengangkat hadas kecil, tapi sebab dia memang sentiasa dalam keadaan hadas. Maka ulama kita kata dia dengan niat aku berwudhu untuk mengharuskan waktu sembahyang. Maka dia cara yang pertama untuk masuk waktu. Cara yang kedua mesti bersihkan dulu pakaian, bersihkan dulu tempatnya, kemudian dipakai dan sebagainya. Ya, yang ketiga hendaklah dia bersegera sembahyang dan satu hanya untuk satu yang fardu sahaja. Itu untuk orang yang silsil bau sentiasa air kencing menitis, ataupun untuk perempuan yang mustahadah yang sentiasa ada darah, darah pada dirinya selepas daripada fatrah haid masih ada darah, ataupun selepas daripada fatrah nifas masih lagi ada darah terus-terusan. Maka pada
Jadi kalau selain daripada silsil baul, selain daripada mustahabah, begitu juga orang yang dari murid, dia tak disebut di sini. Dari murid itu maksudnya sentiasa keluar. Dia punya hijab kita tak pakai rokok, kentut yang tidak, kentut sujud, kentut antara sujud, kentut salam, kentut. Maka kalau macam itu bila nak sembahyang, tak boleh nak sembahyang kalau kita katakan dia tak boleh sembahyang. Maka dengan sebab itu dia diberi kelonggaran untuk melaksanakan ibadah sembahyang, sama seperti hukum orang yang dari hadas berwudu dengan niat, dia berwudu dengan niat untuk mengharuskan waktu sembahyang, maka sembahyang tentu tak apa kali tambatan, asalkan jangan disengajakan, yang keluar sendiri, ya, jangan disengajakan. Jadi selain daripada 3 bulan tadi, silsil baul, mustahabah ataupun dari murid, sehingga orang yang tak ada air sekalipun, yang mana tadi nak sembahyang tadi tak ada air, maka dia dengan tayamum kentut batal sembahyang. Atau dia dipaksa orang sehingga berhadas dia, batal sembahyangnya kerana batal hukumnya atas kaum jadi, dan kerana orang sembahyang ketiadaan air dan tanah itu dihukumkan dengan tiada sahnya, kerana tersebut dalam hadis yang sahih bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza fasala ahadukum fi salatihi falyansarif wal yatawadda wal ya'mal salat wal ya'mal salat." Jadi apa sebab musafir orang yang memang sembahyang tadi tak ambil hukum sebab air tak ada, tanah pun tak ada, daya tu. Apa sebab bila dia sembahyang kita katakan tentu dalam sembahyang batal juga, sedangkan dia sembahyang tadi pun tak ada tentu, sembahyang hanya hormat waktu aja. Batal sebab umumnya hadis Nabi, apabila seseorang daripada kalian tertentu seorang kamu di dalam sembahyangnya, maka hendaklah ia berpaling yang keluar dan hendaklah ia mengambil wudu dan diulanginya akan sembahyang. Nanti kita semua ulang sembahyang yang tertentu dalam sembahyang. Fasal kentut yang tak bunyi, satu fasal, satu angin terjadi. Dia kalau yang bunyi dia bunyi turah, turah yang bunyi, kentut bunyi itu turah, ya. Dan sunat bagi orang yang kedatangan hadas ini padahal dia sembahyang bahawa ia memegangkan hidungnya dengan tangannya supaya terpelihara daripada mewahapkan diri manusia dan daripada diumpatnya, ya. Jadi dalam satu ungkapan hadis nanti kita katakan asyimuna fa inna musallun, isyaratkanlah kepada kami sesungguhnya kami dalam hal keadaan sembahyang. Jadi kalau seseorang yang terbatal dalam sembahyang dengan tentu dan sebagainya, dia sunat dia tutup separuh daripada muka. Jadi nak keluar pada saf, kita dalam sembahyang, ya, dalam sembahyang tiba-tiba fasa, tentu dia tak bunyi, tentu bunyi tahu dua orang, tentu dia tak bunyi, kalau kita bertulis, terus kita menonton arus saf. Maksudnya orang yang ada mengatakan kita tadi itu sudah membuat supaya kita dalam sampai ke belakang untuk pergi ambil wudu, barulah mereka itu sudah saf. Jadi itu cara adab atau susila untuk kita keluar. Kita tak boleh dari tunggu kat situ. Tunggu di situ maksudnya kita memisahkan saf. Sebab kita bukan lagi orang yang saf. Kita tak boleh tunggu di situ. Kita akan cari jalan untuk keluar. Kalau kita keluar macam ni, kita melalui di hadapan orang yang sedang solat. Kalau seseorang daripada kalian meminta
menunggah soft dengan dari cara kita isyarat untuk separuh daripada menunggah. Dan alasan daripada ulama kita kenapa tutup daripada menunggah juga untuk supaya jangan dia diumpat oleh manusia, supaya dia dalam sembahyang akan orang itu terlihat. Jadi orang tak kenal sembahyang kedua. Maka dihiaskan atas orang yang lainnya daripada tiap-tiap yang menafikan sembahyang. Jika datang pada hari ia dalam sembahyang seperti habis masa menyambung saja, seperti tamat masa menyambung usaha. Dan pada kaum qadim, manakala kedatangan umpama hadas pada tengah sembahyang batal sembahyangnya dan harus dihukumkan dia dimulai daripada permulaannya, tetapi dihukumkan pada tempat batalnya, kemudian daripada sudah kembali mengambil hukumnya. Dan seperti kedatangan hadas dengan najis pada kainnya atau badannya dengan najis yang tiada dimaafkan dia, maka batal sembahyang batal. Begitu juga contohnya imam kalau terbatal. Jadi kita lanjutkan untuk kita al-Qur'an imam batal. Baru rakaat yang pertama Allahu Akbar, tiba-tiba imam terbatal. Makmum semua berdiri dulu. Imam kata, tunggu saya untuk dulu. Tunggu saya untuk dulu. Jadi tanpa untuk ada dapat. Tadi imam pun pergi berwudu, makmum semua kena tunggu. Ini contoh yang dia kata datang sambung sebelah sembahyang. Maka nanti imam datang terus takbir Allahu Akbar dan mengimamkan para jamaah. Jadi para jamaah itu boleh berwudu. Kalau belum berlalu satu rakaat. Kalau sesudah berlalu satu rakaat, maka pada ketika itu makmum berhak sama ada mereka menanti orang lain untuk tampil ke depan menjadi imam, atau mereka menunggu. Tapi kalau mereka menunggu, nanti masalah. Sebab apa? Makmum dah dua rakaat, imam mau satu rakaat, masalah. Dia jadi keliru. Kecuali yang betul-betul mahir fakih dengan hukum fiqh boleh asas. Sebab apa? Pernah berlaku Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu telah imamkan para jemaah satu rakaat. Kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh Sayyidina Usama bin Zaid keluar. Ya, Abu Bakar tak kalah nampak saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari pintu hujrat Aisyah. Terus Abu Bakar dari itu berganjak berdiri, tak nak lagi jadi imam. Nabi suruh Abu Bakar jadi imam, Abu Bakar tetap ke tepi. Maka terus Rasulullah SAW menyambung. Dia Nabi kita sembahyang subuh, sambung perbuatan daripada Sayyidina Abu Bakar. Tak kalah para sahabat duduk dalam hal keadaan tasyahud, Rasulullah menyempurnakan lagi satu rakaat. Para sahabat semua sampai Nabi kita duduk bertasyahud dan Nabi salam bersama dengan mereka. Jadi itu pernah berlaku hal keadaan di mana imam masuk kemudian daripada makmum. Imam masuk kemudian daripada makmum dan dia melakukan dalam perkara-perkara makmuman. Contohnya dalam banyak-banyak jamaah, imam terbatal, kita baru sampai aja, tapi imam boleh belakang masuk ganti tengok seorang-seorang di kalau ganti boleh. Tak boleh memberikan ini, dia yang baru sampai. Ya, sedangkan yang baru sampai tadi satu rakaat tak ada lagi. Imam kata rakaat yang kedua. Jadi dia bersebut ustaz gantikan saya. Kalau kata betul jadi. Kalau kata betul aja, jadilah sebagaimana yang berlaku. Rasulullah gantikan Sayyidina Abu Bakar. Ya, boleh berlaku sedemikian. Dan seperti kedatangan hadas dengan najis pada kainnya atau badannya dengan najis yang tiada dimaafkan
maka sah sembahyang dia. Cuma dia tak dapat ganjaran pahala berjamaah. Sebab hadas perkara yang sulit yang kita tak dapat. Kita tengok imam dengan pakaian ganti dengan semua elok, kita tak tahu dia ada bukan tak ada. Hanya tak dapat kali itu kita tak tahu. Ya, maka dengan sebab itulah ulama kita bukan sah ikut di belakang orang yang berhadas. Karena kita tidak tahu. Dengan berhenti kata imam selesai sembahyangnya tiba-tiba maklumkan bahwa astagfirullahaladzim, saya lupa itu tadi. Contohnya, saya minta maaf, saya lupa itu tadi. Maka di belakang tuan imam ada kumpulan, satu kumpulan yang mana takbir ihram serta dengan tuan imam semua surah Fatihah dalam setiap rakaat dia baca, maka sembahyangnya tidak sah, tetapi dia sunat ulang semula untuk dapat ganjaran pahala berjamaah. Satu kumpulan pula yang datang Allahu Akbar, imam rukuk, dia merukuk, Fatihah tak baca, dengan anggapan imam tahu Fatihahnya. Imam nak tahu tak boleh, sebab imam bercacat juga, imam tak ada. Jadi yang macam itu yang masuk wajib ulang semula sembahyang. Yang masuk wajib ulang semula sembahyang, yang tidak masuk sunat ulang semula sembahyang. Tetapi berbeza dengan najis. Kalau nyata pada imam ada najis, maka initan makhluk di belakangnya tidak sah. Ya, berbeza hadas dengan najis. Contohnya kita selesai aja sembahyang, nampak pokoknya bawah baju imam, dia najis, sebesar-besarnya najis. Contohnya tak waktu sembahyang tadi tak basah contohnya. Maka hukumnya dengan ulang semula sembahyang. Sebab pada zahirnya najis itu nampak. Pada zahirnya najis itu nampak. Tetapi datang yang demikian itu dengan tiada taksir seperti membukakan auratnya itu angin. Ya, kalau datang tadi itu dengan bukan sebab usaha dia. Contohnya aurat terbuka disebabkan angin, maka segera menutupkan dia pada ketika itu. Atau jangan najis yang kasar kena lainnya, maka segera ditangkalinya. Kalau ditangkal pakai korban agar dia atau dia najis yang kering atas kainnya, maka segera dikibasnya, dibuang agar dia daripadanya dia adalah batal sembahyangnya pada segala semua itu. Maka tak batal kalau benda-benda tadi itu. Jadi pada kita dengan bukan taksir kita, bukan usaha kita, tapi disebabkan kejadian yang tak boleh nak dielakkan, yang kita tidak membatalkan. Tapi dengan syarat segera menanggalkan buat najis yang jemaah. Dan perlu kita ingat dalam mazhab kita mazhab Syafi'i, binatang yang tidak berdarah itu tidak najis. Ya, binatang yang tidak berdarah tidak najis. Contohnya semut dan sebagainya tak najis. Ya, air pada binatang tadi. Tapi kulit binatang itu mazhab kita menganggap najis. Tengok dalam Ibnu Ahmad Al-Masri dalam kitab beliau ada menyebut bahawa kulit binatang yang tidak najis itu dianggap najis. Jadi kita contohnya kadang-kadang dalam sembahyang tiba-tiba dekatnya mati, nanti jadi najis. Segera buang, jangan biarkan lagi. Segera ditanggalkan. Faedah: jika membawa seorang akan hadas pada sembahyang dia, diberi pahala akan dia atas puasa
Sama lah dia kata seperti dengan baca zikir, baca Quran dan sebagainya itu, ya terhenti pada syaratnya juga tahammah, di mana kalau seseorang tadi itu dengan tertutup dia baca Quran, ya tak dapat pahala. Dan syarat yang benar suci daripada najis yang tiada dimaafkan pada kainnya dan badannya dan tiap-tiap yang ditangkungnya dan yang berhubung dengannya, yang ditangkungnya daripada badannya dan jumlah daripadanya barang yang dalam mulutnya dan yang dalam hidungnya dan matanya, yang ditanggung kalau sampai najis ada di tempat-tempat dan pada tempat sembahyang. Maka tiada sah sembahyang orang yang berserta dengan najis pada salah satu daripada yang tiga itu, yang mata, hidung dan telinga, dan jika tiada dalam ia akan dia sekalipun. Dan demikian lagi tiada sah sembahyang kedatangan najis atasnya di dalam sembahyangnya, melainkan jika dapat ia menolakkan dia daripadanya seperti yang telah lalu kenyataannya, kerana firman Allah Ta'ala wa thiyabaka fatahhir, artinya dan akan kain pakaianmu maka sucikan olehmu ya Muhammad. Jadi begitu juga dengan najis-najis yang telah dihindarkan daripada pakaian kita. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yunzahu 'anil lawmi fa inna tanazzahu 'anil lawmi fa inna 'amata 'adaban 'adabil qabri minhu. Artinya bersucilah oleh daripada kumuh, maka kerana bahawasanya kebanyakan siksa kubur itu sebab tiada bersuci daripadanya. Maksudnya daripada percikan kencing, kencing yang akhir yang kita tidak